And my first two single pun ada X juga. Dia macam macam trademark sebab one title memang ada ramai. Ada ramai artis yang lain, ada yang Melayu, yang tajuk sama. So kalau ada X memang dah tahu dia lagu Kirstie lah. Nak buat initial tu lah. Yes. Macam trademark. Macam purple pun, macam purple pula. Nama. I saya lupa nama artis tu. Anyway, okay. Evelyn, kenapa macam mana you dinamai? Siapa yang bernama siapa ni? Kirstie yang nama you ke? You yang nama Kirstie untuk feature dalam Kembali X ni? Kirstie. Okay. Yang sebab kita orang jumpa, I think setahun lepas. Yes. Baru jumpa and then dia tanya kalau nak feature jadi artis dalam music video dia. Saya say yes. It's my first. I tak pernah dalam video atau pun sekejap lah. Tapi dah memang penyanyi sebelum ni? Ya, penyanyi. Dah 4 tahun lah. Empat tahun lagi kat sebab. Pernah ada single sendiri? Tak ada. Oh, dia di sana sebesar. Sekarang ni. Okay. Tapi macam tajuk lagu ni Kembali X. Genre dia macam mana? Dia macam ballad. R&B ballad. Macam super macam Adele lah. You nampak macam rockers. Tiba-tiba lagu ada. Jiwang juga. Because all this world memang kurang buat singles dan juga album in English. Tapi suddenly you guys nak buat, suddenly nak go Malay pula. Kenapa? Saya suka challenge diri saya sendiri. So it was one day saya bangun macam dah juga kalau buat lagu Melayu kan. So I just ambil it happen. Jadi you compose and lyric you buat sendiri lah? Yes, me and my good friend Lindsay, we wrote the song together. Berapa lama masa untuk menghasilkan single ni? Just to record semua kira-kira macam 2 minggu. 2 weeks. And then the video pun lagi 2 minggu, so sebulan. Not bad tak for someone sebab diorang ni memang diorang independent. Tidak di bawah mana-mana label record ke apa. Serius, you guys are taking a big risk ya. Of course. Banyak money korang fork untuk Memang banyak.